Dah adik. Dragon face mate. Boleh ke? Ya. Okey. Tadah. Macam tu. Nah. Yay. Togok pun jatuh. Okay, okay. Tadah. That one, that one. Fly, fly. Fly, fly. It's on the foot. Gila aku ni screenshot. Apa? Delete mana ikut kan. Apa? Okay. Eh. Ni tak ramai yang dah tengok. Dragon face. Dragon diri, dragon diri. Kenapa selung lagi? Macam tu pun dragon. Ayuh itu kau kido di. Tada, tada, tada. Dragon face. Tada, tak ada ni lah ni. Dragon face. Up. Okay. Ini sih nama apa? Up. Up.